untuk menunjukkan hasil dan proof sama ada produk ini betul-betul berhasil ataupun tak, saya letakkan masking tape. Tada! Okay, hai semua, Assalamualaikum. Hari ni kita nak cuba bersihkan kasit menggunakan Multipurpose foam cleaner daripada Getsun ni. Boleh didapati di Mr. DIY. Kita nak cuba dia boleh tak bersihkan kotoran degil. Mula-mula kita bersihkan dulu surface dia untuk menunjukkan hasil dan proof sama ada produk ini betul-betul berhasil ataupun tak. Saya letakkan masking tape. Mula-mula kita goncang dulu. Okay, lepas tu kita sembur. Biarkan dalam beberapa second. And then sembur lagi sikit. And then kita terus menggosok. Gosok tu kasih sental sikit lah sebab kita sendiri tahu kan kotor seat kita tu macam mana. Sental tu nampak dia kuning. Ni seat dah lama tak basuh ni. Alright, lepas tu kita lap dengan kain basah. Alright, nampak macam kurang bersih. Tapi kita tunggu esoknya bila dah kering. Tada! Okay, boleh lah. Kalau nak betul-betul bersih memang kena hantar car wash lah. Dia orang guna chemical yang betul. So ini setakat untuk tak adalah sakit mata sangat mandang kan. So selamat mencuba semua. Boleh beli ni dekat Mr. DIY. Terima kasih.